Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal has ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiga wajillah qurbi wa sahabihi بحضرة سيدنا الشفيع رسول الله محمد بن عبد الله عليه وسلم خصوصا لله الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة خصوصا أبي سالم بن أدهم بن الشاتري وسلم الرحيم ومن أمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله تغشاهم برحمة والمغفرة ويسكن الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin, muslimat, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengkurniakan kepada kita nikmat iman, Islam serta afiah, kesempatan, kesihatan dan kekuatan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa menerima amal ibadah kita, mengabulkan doa-doa kita, menunaikan hajat-hajat kita, memudahkan segala urusan kita dunia dan akhirat, menyembuhkan sakit-sakit kita dan memberkati bulan Sya'ban ini. Allah memberi keberkatan insya-Allah kepada kita dan disampaikan kita kepada bulan Ramadan. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini saya akan teruskan perkongsian kitab Ayyuhal Walad, Wahai Anakku, yang mana karya buku ini termasuk karya Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali. Sebelum ini sudah kita kongsikan beberapa nasihat Imam Ghazali, dan paling akhir sekali kita kongsikan mengenai sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi 'adzaban yaumal qiyamati 'alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmihi. Yakni sabda Nabi yang maksudnya orang yang paling pedih siksaannya pada hari kiamat, orang yang paling pedih siksaannya pada hari kiamat nanti ialah seorang alim yang tidak memberi manfaat akan dia oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya. Hadisun rawahu Tabrani. Sedia maklum bahwasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyediakan satu kampung untuk satu orang, yakni menyediakan dua kampung yang akan dipilih oleh setiap hambanya nanti. Kampung ni kampung akhirat, atau negeri ni negeri akhirat. Di negeri akhirat ada dua negeri saja. Ada negeri nama negeri surga, ada negeri neraka. Dan tak ada pilihan melainkan dua pilihan sahaja. Sedia maklum bahawasanya kesempatan untuk orang kafir untuk memasuki surga adalah mustahil. Mustahil dan tidak mungkin orang kafir, orang yang menyekutukan Allah, orang yang tak beriman kepada Allah akan masuk surga. Akan tapi surga ini hanya disediakan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sekarang kita dijadikan orang beriman oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah sentiasa menjaga iman kita, insya-Allah. Baik. Dan dalam hadis ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada kita bahwasanya walaupun tempat orang mukmin pada akhirnya adalah surga,
Akan tetapi ada orang mukmin, bahkan orang alim, yang mana dia akan merasai siksa neraka. Bahkan kepedihan atau keperitan yang dirasai oleh orang mukmin alim ini, orang alim dan orang mukmin ini, lebih perit, lebih pedih azabnya daripada siksa ahli neraka yang lain. Puncanya apa? Puncanya dia tidak melaksanakan ilmunya. Allah tidak memberikan manfaat kepada ilmunya. Orang alim yang paling pedih siksaannya pada hari kiamat ialah orang alim yang tidak memberi manfaat akan dia oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya. Ada ilmu, ada pengetahuan, tapi tak ada manfaat. Allah tak memberi manfaat. Dia mengetahui zakat wajib, tapi dia tak nak tunaikan zakat. Dia tahu puasa Ramadan wajib, dia tak nak puasa bulan Ramadan. Dia tahu dia banyak duit, dia wajib menunaikan haji, dia enggan nak melaksanakan ibadah haji. Orang seperti inilah yang akan merasai azab Allah Subhanahu Wa Taala nanti di neraka. Bahkan bukan azab atau siksaan biasa, tapi siksaan yang paling pedih. Na'udzubillah min dzalik. Yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad SAW, orang alim ini bukan alim yang pakar dalam hadis. Dia mengetahui hafal Al-Quran, tahu ilmu tafsir. Bukan. Alim yang disebut di sini adalah alim mengenai syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa sahaja yang tahu tentang syariat Allah daripada kewajiban, daripada haram, daripada sunnah atau makruh, maka orang tersebut adalah disebut alim. Ya. Baik. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab Nabi Muhammad SAW menceritakan ketika Isra Mi'raj, Nabi nampak ada seseorang ni siksaannya lain daripada yang lain. Dikatakan isi perutnya dikeluarkan, kemudian dipusing-pusingkan seperti keledai yang memusingkan memusingkan alat macam tu. Apa sebut? Alhasil urat atau isi perut dia terburai, kemudian ditarik oleh para malaikat, dipusing-pusingkan. Ahli neraka sendiri terkejut melihat siksaan orang tersebut. Lala sekali diperhati oleh ahli neraka, ditengok orang ni terkenal di dunia. Dikenal, dia memberi pengajaran, dia mengajar ramai daripada orang, akan tapi last sekali dia masuk neraka. Akhirnya Nabi Muhammad SAW bertemu Jibril. Ditanya oleh Jibril, "Ya Muhammad, kau tahu tak siapa itu?" "Tak tahu ya Jibril." "Siapa dia?" "Dia adalah umatmu. Dia orang yang mengajak kepada kewajipan untuk melaksanakan kewajipan, tapi dia tak laksanakan kewajipan. Dia mencegah orang untuk melakukan benda yang haram, perkara haram, tapi dia lakukan perkara haram. Itulah yang berlaku padanya, siksaannya sampai membuat terkejut ahli neraka sendiri." Dan ini sesuai dengan hadis yang kita baca sebentar tadi, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani. Dan diriwayatkan daripada Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah taala, ada seorang yang telah bermimpi beliau dengan di waktu tidur setelah kematian beliau. Baik. Imam Junaid Al-Baghdadi meninggal dunia. Ada kawan dia yang alim bermimpi Imam Junaid Al-Baghdadi ini. Imam Junaid Al-Baghdadi adalah seorang mursyid, ya, seorang alim di Baghdad. Ramai yang belajar kepadanya dan menjadi ulama pada masa tersebut. Dan Imam Junaid meninggal. Ketika dia meninggal, ada orang alim, ada orang soleh bermimpi bertemu dengannya. Lalu orang itu yang bertemu dengan Imam Junaid Baghdadi dalam mimpinya bertanya kepada Imam Junaid Al-Baghdadi dengan katanya, "Apa kabar wahai Abul Qasim?" Abul Qasim ini adalah julukan bagi Imam Junaid Al-Baghdadi. Lalu Imam Junaid menjawab, "Sebenarnya telah hilang segala ilmu-ilmu yang zahir. Ilmu-ilmu saya yang zahir telah hilang semua, kurang bermanfaat. Bahkan juga telah hilang ilmu-ilmu yang batin, dan sudah tiada ada lagi bermanfaat kecuali hanya beberapa rakaat yang sempat kami lakukan di tengah malam." Dikatakan ketika Imam Junaid baru meninggal, yakni di alam barzakh, ada seorang melihatnya. Yang memberi banyak manfaat kepada Imam Junaid pada waktu tersebut adalah orang yang banyak melakukan solat malam, solat tahajud. Solat tahajud memang
salah satu faedahnya dia akan terselamat daripada fitnah kubur. Dia akan dipercepat, bahkan dia akan melintasi sirat seperti petir yang menyambar. Bahkan orang yang ahli tahajud, ahli qiyamul lail, dia akan memberikan syafaat kepada ahli keluarganya. Dan banyak lagi. Dan kita dah mengetahui manfaat-manfaat yang seperti ini, tapi sungguh malang kita tak dapat istiqamah. Bahkan kita nak berusaha untuk istiqamah pun tak ada. Tidur malam tak ada ambil wudu, tak ada tidur awal. Orang nak tahajud selalunya tidur awal syaratnya. Kita belum tidur malam kena kenyang dulu. Padahal termasuk syarat untuk orang istiqamah bangun malam, ingin mudah untuk dia bangun malam, makan sedikit sebelum tidur. Kemudian tidur tu tidur awal, jangan tidur akhir. Ini pukul 2 atau 1:30 baru nak tidur. Kita bukan robot yang boleh diset. Boleh 3 jam, 2 jam boleh tidur. Tak, kita bukan robot, tak mampu kita. Kita manusia biasa, kita ada kelemahan. Oleh itu kelemahan ini kita kena bijak dalam memberikan jalan keluar kepada kelemahan tadi. Kita tidur awal, insya-Allah bangun awal nanti. Orang yang tidur lambat selalunya, maka dia akan susah untuk bangun malam. Lala sekali nak solat subuh pun susah nanti. Bangun-bangun dah pukul 7. Sekejap lagi dah isyraq, dah syuruk dah. Orang yang ingin tahajud, maka dia betul-betul prepare, bersedia apa yang perlu disediakan. Contohnya bangun tidur awal tadi, kemudian letak alarm. Kita pasang alarm jam kita, set phone ni supaya ada manfaat kepada kita. Kita set, yakni kita atur. Mungkin kita nak bangun pukul 5. Kemudian kalau 5 kita atur lagi untuk 5 suku atau 5:30 macam tu, kita boleh bangun lagi sekali, 2 kali. Dan suaranya jangan volume tu kuatkan. Volume ketika alarm tu kuatkan, jangan di paling lemah sekali. Lala sekali kita tak dengar juga. Jangan sakat suara saja, tapi sekali dengan vibrate, yakni bergetar. Jadi kita terkejut nanti. Ada suara terkejut, dah tahajud dah. Insya-Allah orang yang seperti ini, kalau memang dia terlajak nantinya, saya dah pasang alarm Ustaz, bahkan bukan satu alarm, 2 phone saya pasang alarm. Bukan satu kali, pukul 5 saya pasang, 5 suku saya pasang, 5:30 saya pasang, tapi tak boleh bangun juga. Orang seperti ini Allah akan catat untuknya pahala bangun malam. Sebab kenapa? Sebab dia betul-betul ingin bangun malam, akan tapi dia terlajak dan tak bangun malam. Tapi ada usaha, bukan sekat saya insya-Allah malam ni bangun malam. Lala sekali tidur akhir, yakni tidur lambat. Kemudian makan dulu kenyang, lepas kenyang terus baring, memang mampu. Dan terus memang bangun subuh sudah. Itu pun kalau subuh bangun, kadang pukul 7 bangun. Alhasil bangun malam ini banyak manfaatnya. Dan kita alhamdulillah solat fardu kita melaksanakan. Sekarang kita tinggal menambah solat sunnah kita. Oleh itu di nasihat yang ketiga ini terus bersambung, ilmu itu tidak bermanfaat kecuali bila sudah diamalkan. Dan bila sudah diamalkan baru kita akan mendapat ilmu. Nabi Muhammad SAW berwasiat kepada Sayyidina Abu Hurairah. Wasiat ini selalu diharapkan oleh seseorang daripada gurunya. Jadi kalau kita ada guru besar, bahkan ada guru yang orang soleh misalkan, kita mengharap wasiat, apa yang elok bagi saya, apa yang perlu saya buat. Sayyidina Abu Hurairah ni bertuah dia. Nabi Muhammad SAW wasiat kepadanya 3 perkara. Sebab wasiat ini sampai kepada kita, maknanya wasiat kepada kita jugalah. Baik, wasiat yang pertama, Nabi berwasiat supaya Sayyidina Abu Hurairah menjaga solat duha. Solat duha. Dan solat duha. InsyaAllah orang yang solat duha akan dimudahkan rizkinya. Rizki itu sudah pastilah. Tapi kita niat solat duha ini niat untuk mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La faqra ma'ad duha wala ghina ma'az zina, dikatakan. Tak ada kefakiran bersama duha. Orang yang solat duha insya-Allah tak akan fakir. Wala ghina
ma'az zina, dan tak ada kekayaan bersama orang yang suka berzina. Na'udzubillah min dzalik. Orang berzina walaupun dia kaya, tapi kalau suka perbuatan zina, na'udzubillah min dzalik, sangat dosa besar, dia akan fakir juga akhirnya. Dia akan fakir kalau tak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasiat yang pertama daripada Rasulullah kepada Sayyidina Abu Hurairah, solat duha. Yang kedua, solat witir sebelum tidur. Solat witir sebelum tidur. Sebab kenapa? Sebab innallaha yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal Quran. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai atau mencintai sesuatu yang ganjil. Maka solatlah ganjil kalian ya ahlal Quran. Orang yang istiqamah solat witir, insya-Allah dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila dicintai itu senang sudah. Oh, ini kekasih saya. Agak-agak kekasih akan disakiti ke tak? Tak mungkin kekasih akan disakiti. Kekasih akan selalu dibahagiakan. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam satu hadis qudsi, tak ada perkara yang hamba-Ku yang ingin dekat kepadaku dengan amalan yang paling aku cintai adalah solat fardu atau perkara yang fardu. Kita kalau nak dicintai Allah, kunci dia pertama adalah solat fardu. Maksudnya bukan solat fardu saja, perkara-perkara yang fardu, solat fardu, puasa fardu, haji, zakat, yang wajib-wajib ini bila kita laksanakan, maka Allah SWT akan mencintai kita. Kalau kita nak lebih dicintai daripada yang lain, ramai ustaz yang solat fardu, ramai yang menunaikan puasa, ramai yang mengeluarkan zakat misalkan. Kalau nak lebih, laksanakan sunnah-sunnahnya. Sunnah-sunnahnya termasuklah solat witir. Dan solat witir termasuk salah satu cara untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala. Itulah adalah wasiat yang kedua daripada Nabi kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala. Yang ketiga, Sayyidina Abu Hurairah disuruh berpuasa 13, 14, 15 hari bulan setiap bulannya. Disebut puasa putih. Dan puasa putih ini sangat digalakkan khususnya kepada Sayyidina Abu Hurairah. Kita setiap hari setiap bulannya paling kurang puasa 3 hari. Sesiapa yang setiap bulan puasa 3 hari, maknanya dalam masa setahun dia sudah puasa sepanjang tahun. Kerana apa? Kerana setiap satu hari akan dilipat gandakan 10 kali. Maknanya kalau 3 hari 30 itu adalah jumlah bilangan satu bulan. Bila dia buat 3 hari sepanjang tahun, yakni selama 12 bulan, maknanya dia telah puasa 360 hari. 360 hari menyamai hari satu tahun. Walaupun Nabi tidak, ketika memerintah sahabat untuk puasa setiap bulan 3 hari, tidak menentukan puasa putih. Puasa putih ini diwasiatkan kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anha. Alhamdulillah, esok kita ini akan menyambut kedatangan 13 hari bulan Syakban. So kalau nak puasa putih, esok sudah. Esok ni Rabu, kemudian Kamis, Jumaat. Jumaat puasa, digabung semua 3. Itu disebut puasa putih. Puasa putih ini sangat bermanfaat untuk orang yang memiliki was-was dalam hatinya. Bila ada hati itu selalu menyekutukan Allah atau berkata melintaskan sesuatu yang nak menentang Allah. Kenapa Allah jahat? Kenapa Allah buat macam ni? Istilahnya ada perasaan seperti itu. Walaupun sebetulnya perasaan ni tak dianggap dosa. Jangan turuti. Kita kalau ada lintasan hati macam ni, itu daripada syaitan. Syaitan memang nak cucuk kita untuk kita kurang iman dan ragu kepada Allah Subhanahu wa taala. Obatnya orang yang seperti ini adalah puasa putih. Puasa 13, 14, 15 setiap hari bulan Hijriah. Bulan Hijriah, bulan Syakban. Kalau Ramadan jangan 13, 14, 15 pula. Ya, tapi dari pertama sampai akhir kan. Ya, Ramadan pengecualian. Ramadan dari awal sampai akhir. Yang lain tu baru 13, 14, 15. InsyaAllah sama-sama kita amalkan. Kita amalkan solat witir dulu supaya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalau orang ni sudah
solat witir, kemudian dia tidur, dia azam nak solat tahajud, dia pasang alam, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mencabut nyawanya. Bukan naudzubillah, mudah-mudahan kita umur panjang, tapi mudah-mudahan kita dicabut umur kita pada masanya dalam keadaan husnul khatimah. Hamba-Ku ini nak niat nak solat tahajud, dicabut nyawanya oleh malaikat. Maknanya apa? Dalam keadaan mulia, bukan nak bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berkata Imam Ghazali, wahai anakku yang tercinta, janganlah engkau jadi orang yang muflis, yakni orang yang bankrupt pada amalnya, dan janganlah engkau jadikan dirimu itu kosong daripada perkara yang berfaedah, dan yakinlah bahwasanya semata-mata ilmu belum dapat menjamin keselamatanmu di akhirat kelak. Lagi Imam Ghazali mengingatkan bahwasanya bukan dengan ilmu kita boleh selamat, tapi kita dengan mengamalkan ilmu baru kita selamat. Memang amal tanpa ilmu akan ditolak, tapi ilmu tanpa amal pun tak ada manfaat. Jadi dua-dua ini seperti sayap burung. Bila burung ni nak terbang, dia perlukan dua sayap. Kalau ada satu sayap saja, insya-Allah tak terbang burung ni. Bagi orang mukmin kena ada dua sayap supaya dia meraih darjat tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia boleh terbang dengan ilmunya sekali dengan amalnya. Jadi kalau ada dua perkara ini, ilmu dan amal, insya-Allah dia boleh terus meningkat, meraih darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Ghazali mengatakan ilmu sahaja tidak dapat memberi manfaat kepada seseorang, tapi ilmu dengan amal. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW bersabda, Man amila bima alima awrasahullahu ta'ala alima ma lam ya'lam. Nabi bersabda, sesiapa yang mengamalkan dengan ilmunya, dengan sesuatu yang dia ketahui, maka Allah akan mewariskan kepadanya ilmu yang belum dia tahu. Ilmu yang belum dia tahu. Jadi kalau nak dapat tambahan ilmu, kunci dia bukan setakat belajar saja, tapi mengamalkan ilmu itu sendiri. Mengamalkan ilmu. Seperti kita sudah tahu solat witir, sudah tahu solat duha, sudah tahu solat tahajud, misalnya kita amalkan. Nanti ada perkara yang kita ketahui tapi orang lain tak tahu. Ada sesuatu yang kita boleh rasakan, orang lain tak boleh rasakan. Sebab kenapa? Sebab itulah janji Allah SWT yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW. Umpamanya kalau seorang ada memiliki 10 bilah pedang, yakni Imam Ghazali di sini memberikan satu permisalan, satu contoh. Orang ada ilmu saja tapi tak ada amal, boleh tak selamat? Imam Ghazali nak buka minda kita. Umpamanya kalau ada seorang ada memiliki 10 bilah pedang, ada 10 pedang dia, semua tajam, yang sangat tajam, dan juga bermacam-macam senjata yang lain lagi, dan dia pula adalah orang yang berani dan sangat pandai dalam peperangan. Jadi dia ada perisai, ada baju besi, pedang, pisau, semua ada dalam dirinya. Istilahnya kalau musuh nak serang dia boleh lawan. Dia bukan orang ada senjata penakut, tak, dia orang yang berani, orang yang pakar, orang yang mahir dalam menggunakan senjata. Kemudian lalu datang seekor singa yang garang dan terus menyerangnya. Akhirnya apa? Dia dah ada baju besi, kemudian ada senjata semua, ada singa menyerang. Maka apa pendapatmu? Apakah semata-mata memiliki segala senjata tadi tanpa menggunakannya sudah cukup untuk menangkis serangan singa itu? Sudah tentu tidak, kata Imam Ghazali. Segala senjata itu baru bermanfaat apabila ia digunakan oleh tuan yang memiliki senjata itu. Maka begitulah keadaan seorang yang telah mengetahui ratusan ribu masalah ilmu. Permisalan seperti tadi, orang yang dirinya dibekali senjata, ada singa menyerang dia, kemudian dia tak nak gerak. Tengok aku punya senjata ya, diserang singa, tak gerak apa-apa, tak buat apa-apa, dia tak melawan. Dia tak selamat lah, habislah dia. Jadi apa? Jadi santapan makan malam untuk singa itu sendiri.
Macam tu juga orang yang memiliki ilmu. Maka begitulah keadaan seorang yang telah mengetahui ratusan ribu masalah. Dalam bidang ilmu bukan ribu-ribu masalah, ratusan ribu kata Imam Ghazali. Ratusan ribu masalah dia boleh pecahkan. Dia tahu jalan keluarnya, tetapi ia tidak beramal dengan ilmunya. Maka segala ilmunya tidak akan bermanfaat kecuali setelah diamalkan. Dan tak ada manfaat kecuali sudah diamalkan. Sama pula keadaannya dengan seorang yang diserang sakit demam panas dan sakit kuning yang biasanya ia dinasihatkan meminum obat sakanjabin dan kashkab. Ya, ini obat demam panas atau sakit kuning. Sakit kuning ini baik. Obat dia namanya adalah sakanjabin. Sakanjabin ini jenis obat-obatan yang merupakan campuran daripada cuka dan madu, ya, atau sesuatu yang masam dicampur dengan yang manis. Selalunya orang dulu cuka dan madu dicampur. Tapi kaukab ini juga, atau kashkab, ya, bukan kaukab. Kashkab ini sesuatu obat yang dibuat daripada benda manis dan benda masam. Benda manis dan benda masam. Satu kali satu kati sama dengan 600 gram. Maka tidak akan hasil sembuhnya kecuali dengan meminum obat tersebut. Permisalan yang kedua, Imam Ghazali mengumpamakan orang yang ada ilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya seperti orang yang sakit demam atau orang yang tengah sakit kuning. Di depan dia ada obat. Depan ni ada obat. Dia sakit. Doktor cakap, awak minum obat ni. InsyaAllah kalau minum obat ni Allah bagi sembuh. Tapi apa yang dibuat? Ilmu dah ada padanya. Ilmu apa? Ilmu untuk menyembuhkan sakitnya. Tapi dia cakap, biarlah aku ada ilmu, cukuplah. Tak buat apa-apa dia. Ilmu tak diminum. Apa ilmu pula apa? Obat tu tak diminum atau tak dimakan. Agak-agak sembuh tak orang ni. Dia tewas nantinya. Mampus lagi. 2 kali mampu. Tadi dah mampu subuh, sekarang mampu lagi dia tak makan obat. Oleh sebab tu orang yang mengamal ilmu seperti ini, kita memang kadang ada penyakit, istilahnya kalau kita punya penyakit batin. Penyakit batin ni teruk tak teruk lah. Teruk tak teruk. Termasuk penyakit yang banyak diderita adalah bila ada seorang yang kita kenal, dia dapat nikmat, kita kurang bahagia kadang. Atau bukan tak bahagia, tapi kita merasa pelik, kenapa dia dapat? Macam tu. Kalau yang tak bahagia tu dah dengki dah, hasut nama dia. Dengki ni pun ada tahapan dia, ada yang teruk, ada yang tak teruk. Jadi kalau ada sesuatu orang mendapat nikmat dia, dia tak suka, dah ada something wrong dalam hatinya. Atau dia ada orang celaka, ada orang tertimpa musibah, kita bersyukur. Yakni bahagia dalam kesengsaraan orang lain, atau bahagia melihat kesulitan orang lain. Ini pun masalah juga dalam hati. Dan perkara-perkara ini boleh dihilangkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Khususnya solat malam tadi, atau membaca Al-Quran yang selalu kita dengar. Tapi akhir-akhir ni jarang dengarlah obat hati. Obat hati ada 5 kan. Baca Quran, solat tahajud, kumpul dengan orang soleh misalkan. Itu termasuk obatnya. InsyaAllah orang yang kenapa? Sebab penyakit hati ni lain dengan penyakit zahir. Penyakit zahir bila kita mati, penyakit zahir tu habis dah. Yakni selesai. Tamat penyakit ni. Ada orang di dunia sakit dia komplikasi sampai 10 penyakit. Gula ada, GAD ada, sakit macam-macam lah, kolesterol, darah tinggi, kemudian macam-macam dia sampai ada 10. Memang banyak orang ni memiliki penyakit, tapi kalau dah mati dah tamat penyakit tu tak ikut. Tapi kalau penyakit hati akan ikut sampai mati nantinya. Di sini kita boleh mengambil pengajaran bahwasanya dengan ilmu kita akan terselamat bila kita mengamalkan ilmu tadi. Dalam hal ini disebutkan suatu syair dalam bahasa Parsi.
Baik, bahasa Parsi ini bahasa Iran ya. Ini bukan bahasa Arab. Dikatakan dalam bahasa Parsi, mungkin di sini ada yang faham Arab, ini bukan bahasa Arab. Kalau ada yang faham bahasa Parsi, minta maaf kalau saya silap baca bahasa Parsi lah, saya pun tak faham sebetulnya. Tapi di sini ada arti dia, jadi saya boleh faham. Karmi du hizarin ritlin hammi biyamai tami nakhuri naba syadat shidai. Yang artinya, seandainya engkau menimbang 2000 kati, 2000 kati, satu kati sama dengan 600 gram, setengah kilogram, lebih lah, 600 gram. Baik, 600 gram satu katinya. Seandainya engkau menimbang 2000, bukan 600 gram, tapi 600 gram dikali 2000. Seandainya engkau menimbang 2000 kati arak, maka engkau tidak akan mabuk sehingga bila engkau meminumnya. Ini kenapa minum arak pula Ustaz? Maksudnya arak ini haram di dunia memang, tapi nanti halal di akhirat. Orang yang minum arak di dunia tak akan minum arak di akhirat. Wa anharum min khamrin ladzatil lisyaribin. Allah SWT berfirman dalam Al-Qur'an. Dan ada sungai di surga ini min khamrin, yang mana airnya daripada air arak mengalir. Lazzatin lisyaribin, sangat lezat bagi orang yang meminumnya, sampai mabuk orang meminumnya. Arak tadi kalau tak diminum dia tak akan mabuk. Maksudnya ilmu seperti jugalah. Orang yang tak mengamalkan ilmunya tak akan merasai nikmatnya atau manisnya ilmu itu sendiri. Ada sebagian orang bertanya, macam mana Ustaz? Katanya orang masuk surga, dia minta apa saja dia akan diberi. Nah, kalau orang ni di dunia minum arak, lepas tu di akhirat dia minta arak, takkanlah tak diberi. Memang akan diberi. Apa saja yang diminta oleh manusia atau hamba Allah SWT oleh manusia yang masuk surga akan diberi. Tapi orang yang telah minum arak, seandainya dia masuk surga, maka Allah akan melupakan dia pada bab arak ni. Jadi dia tak meminta jadinya. Bukan tak diberi, tapi dilupakan. Ketika dia lupa, ada arak padahal. Orang lain tahu ada arak. Yang tak pernah minum arak akan meminta arak, atau akan bahkan boleh berenang di arak tadi, di sungai arak ya, di sungai arak di surga Allah Subhanahu wa taala. Bila dah mabuk nanti terbang kita semua, terbang ke langit. Walaupun tak ada sayap rasa terbang macam tu. Mudah-mudahan kita semua masuk surga insya-Allah tanpa hisab, tanpa azab, tanpa sebarang kesulitan insya-Allah. Baik. Oleh itu dikatakan maksud daripada hadis Nabi Muhammad SAW yang mana orang yang minum arak di dunia tak akan minum arak di akhirat, maksudnya orang tersebut bila masuk surga akan dilupakan oleh Allah tentang bab arak ini, sehinggalah arak tak akan menjadi permintaan dia. Dia akan minta benda yang dia ingat saja. Allah Subhanahu Wa Taala, maka jika engkau belajar ilmu 100 tahun lamanya, kata Imam Ghazali, jika engkau belajar ilmu 100 tahun lamanya dan engkau menghimpunkan 1000 buah kitab, dia belajar 100 tahun sampai dia boleh tulis 1000 kitab, engkau masih belum layak mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kecuali dengan mengamalkan ilmu-ilmu itu. Tapi ilmu di sini ada tahapan. Seperti kita ketahui, kita tahu bahasanya dalam hukum hakam syarak ni ada hukum hakam 5. Ada wajib, ada sunnah, ada makruh, ada mubah, harus, ada haram. Maksudnya kalau ilmu kita tahu perkara ni wajib, maknanya wajib kita lakukan. Perkara ni haram, maka haram kita buat. Macam tu. Jadi bukan maknanya semua ilmu wajib diamalkan. Ustaz, saya tahu semua Ustaz. Saya zikir la ilaha illallah tahu, subhanallah saya tahu, alhamdulillah saya tahu, baca Quran saya tahu. Banyak ilmu yang diketahui. Bahkan kalau tidur saya tahu sebelumnya wudu, tidur tu menghadap mengiring, kemudian menghadap kiblat, kita kena gibas dulu. Banyaklah ilmu yang kita ketahukan ilmu, tapi saya tak mampu nak amalkan semuanya. Itu ulama mengatakan yang ilmu wajib diamalkan, ilmu haram wajib ditinggalkan, ilmu sunnah amalkan yang mampu, dan istiqomah. Sebab kalau tak istiqomah pun tak dicintai oleh Rasulullah SAW, tak dicintai oleh Allah SWT. Yakni
Habbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah amalan yang konsekuen, terus menerus. Istiqamah walaupun sedikit. Walaupun sedikit, janji istiqamah akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk ilmu-ilmu yang contoh yang kita senang nak buat, qobliyah, ba'diyah, mudah, kita kena istiqamah. Kalau perkara-perkara lain yang mungkin kita susah nak selalu buat, itu kita buat sekali pun cukup sudah. Kita buat sekali sudah cukup. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Maksudnya, dan sesungguhnya manusia itu tidak akan mendapat sesuatu kecuali apa yang diusahakannya. Kan? Yakni daripada usaha dia akan mendapatkan hasil, firman Allah taala dalam surah An-Najm ayat 39. Dan Allah juga berfirman, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan. Maksudnya, maka siapa yang mengharap dan bertemu Tuhannya, maka hendaklah ia beramal akan amalan yang soleh. Istilahnya, orang yang nak dapat rahmat kena beramal, nak dapat bertemu Allah SWT dalam bahagia, maka kena beramal baik. Maksud amalan sunnah cukup sekali buat tu yang kita tak mampu untuk istiqamah kan. Tapi kalau kita mampu solat witir, insya-Allah kita mampu. Solat duha kita, qobliyah, ba'diyah kita mampu. Tapi kalau nak umrah setiap hari ya tak mampu kita. Atau setiap tahun, bahkan tak semua orang boleh mampu. Ada sebagian sunnah yang kita tak mampu. Tapi istiqamah ni maksudnya jangan salah faham. Ada orang yang bila solat jamaah dia duduk di belakang, solat jamaah, tapi tak adalah sendirian. Sebab dia kalau di soft sendiri, dia tak akan mendapat fadilah berjamaah. Jadi ada tempat khusus yang dia duduk di belakang. Contohnya soft ketiga misalkan. Akhirnya ditanya oleh kawannya, kenapa awak selalu ada kat sini ni, soft ketiga? Saya istiqamah. Ya patutnya dia nak istiqamah tu di soft pertama sepatutnya, bukan soft ketiga. Jadi kalau kita nak buat sunnah, buat yang sempurna dulu. Istilahnya kalau tak sempurna memang sedikitlah. Susahlah nak pergi masjid, malu misalkan saya baru nak berjinak dengan masjid, okey duduk belakang. Kalau dah biasa naik lagi ke hadapan, naik lagi, datang awal baru soft pertama. Baru sekarang kalau dah sempurna kita istiqamah. Sama dengan solat duha misalkan, atau solat witir. Saya tak biasa solat witir ustaz. Okey, solat 1 rakaat. Saya nak istiqamah 1 rakaat, jangan. Sebab kenapa 1 rakaat dikatakan ulama makruh hukum bila sentiasa dalam satu rakaat, tambah lagi 3. 3 setahun 2 tahun istiqamah, insya-Allah saya boleh tambah ustaz. Sempurnakan terus. Kalau kita boleh sempurna seperti Nabi Muhammad SAW, solat witirnya kebanyakan adalah 11 rakaat. Tapi ustaz ada riwayat Nabi ni solat 3, solat 5, ada pun 7 pun ada, 9 pun ada ustaz. Itu Nabi memang solat lebih kurang daripada 11. Kerana apa? Kerana Nabi nak bagi tahu bahawasanya solat witir tu tak mesti 11. Kalau nak sempurna, buatlah yang selalu dibuat Nabi, 11 rakaat. Kalau tak, ya pilih yang kita mampu, 3, 5, 7, janji ganjil 9 maksudnya macam. Sama dengan solat duha. Solat duha susah. Solat 2 dulu. 2 istiqamah rasa selesa dengan 2, tambah lagi 4. Paling sempurna solat duha adalah 8. Jadi kita kena ada target macam tu. Seperti orang yang hidup di dunia ini, masa muda dia pasti ada keinginan, nanti kalau dah kerja saya nak buat rumah macam ni lah, saya nak naik kereta macam ni lah. Jadi mungkin mula-mula dia rumah kecil je, mungkin mula-mula dia rumah flat, kemudian beli apartmen, beli apa lagi, beli kondominium, beli rumah teres 1 tingkat, 2 tingkat, naik terus sampailah harapan dia masa muda apa? Banglo besar. Lepas banglo duduk tenang sudah. Orang ibadah pun seperti itu. Sama dengan orang yang masa muda sekolah, best lah naik kereta besar. Tapi mula-mula dia tak ada kereta, naik motor lah dulu. Naik motor tak, lepas tu ada duit beli yang murah, harga 5,000, 8,000 kereta. Tukar lagi yang Jepun, tukar lagi yang Jerman misalkan, tukar lagi yang Itali misalkan. Akhirnya dia naik kereta besar sekarang.
Orang yang ibadah sepatutnya orang mukmin itu dunia, sepatutnya akhirat pun kita seperti itu. Jadi kalau kita nak belajar sunnah, macam apa yang sempurna dalam solat? Berapa rakaat yang sempurna? Puasa ni macam mana yang sempurna? Baik. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah bertepatan. Saya tak terlajak. Minta maaf kalau terlajak. Saya pun risau juga. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. InsyaAllah kita akan sambung pada kesempatan akan datang. Ada salah silap, minta maaf. Terima kasih, jazakumullah khairan atas perhatian. Ada terkasar kata, minta maaf. InsyaAllah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa khillat ulama nuhda bil khairi wa nukhfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akirra bir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi ta'ala Mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lina shifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'alas sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.